Plus 3 audio, Kang. Power stick. Nah, patut le. Dekat kon, dia naik kon. Wait, alamak, ada ke M. Ada seorang Nice. Alahai. Kon. Okay, down. Set je. Dia dekat ni. Ada. Jangan layan. Mission accomplished. Proceed to Alpha. Proceed to Bravo. Rock and load. Son, tolong masuk sini. Nice shot. Proceed to Bravo. Apa khabar? Aku gilok. Relax. Kepas dulu. Dah dendam boleh juga pecah, sial. Ada keluar parah. Belakang ada. Long ada ni. Mission failed. Ya, kita pun dah rasa luar. Lepak lu. Pergi. Long atas. Long atas. Kecut ni. Tak apa. Takang. Mission failed. Sudah sah. Kita GB lah try. Tolong hujung. Mission accomplished. Aku down ni babi. Take no prisoners. Jaga kod. Ah,
ilaha illallah. Mission failed. Mission accomplished. Siapa punya bom tu? Entah. Anak tak baik lah. Eh, kon ada satu kon. Kon jaga kon. Yes! Nice shot! Dapat tiga parah ke dia? Double kill. Mission accomplished. Steady. Good kill. Dapat tiga parah jadi lah. Allah, mission failed. Satu lagi, satu lagi, tolong ah. Yes. Para mati tu menang tu ya. Ah, para mati ya. Kasih para mati ya. Aduh, kemo sial lah. Dalam A2 lah, dalam A3. Kon 1. Baik lah, sial. Mission accomplished. Gigi lah.